Wabi, Puan Barat bertanyakan mengenai Zakir Naik. Saya ingin menjawab bahawa kad pengenalan Mas Tautin tetap yang dipanggil sebagai permit masuk telah diberikan kepada Zakir Naik oleh Jabatan Jabatan Immigration Malaysia dan dilakukan secara teratur mengikut prosedur setelah subjek memiliki permit masuk yang dikeluarkan oleh Jabatan Immigration. Artinya Jabatan Immigration memberikan permit masuk dan Jabatan Pendaftaran Negara memberikan kad pengenalan pemastautin tetap. Kerajaan sentiasa memantau aktiviti Dr. Zakir Naik di mana pun beliau berada dan kita akan mengambil tindakan sekiranya beliau didapati terlibat dengan aktiviti keganasan atau perkara yang menyalahi undang-undang. Setakat ini, beliau tidak terlibat dalam kedua-dua kategori itu. Tidak terlibat di dalam mempromosikan keganasan dan tidak melakukan kesalahan undang-undang mengikut undang-undang dan peraturan yang ada di negara kita. Ya, dengan izin. Saya nak tanya mengenai permaustin permanent resident. Adakah bukan kekelayakan satu di antaranya adalah dia perlu fasih dalam bahasa Malaysia? Saya difahamkan Zakir Naik langsung tak boleh cakap dalam berbahas dalam bahasa Malaysia, itu nombor satu. Macam mana dia diberi permanent residence? Yang kedua, kalau kita halusi, semestinya kementerian telah menghalusi perbahasan atau public speeches yang dibuat di seluruh dunia. Ramai banyak di antaranya adalah mengenai criticism terhadap agama-agama lain. Yang satu di antaranya adalah di mana dia telah mengarahkan anak-anak muda-muda dan mudi dan terlibat dalam this kind of struggle yang menyebabkan beratusan orang terlibat dalam di Dhaka. Dan itulah sebab kerajaan India telah mengambil tindakan. Adakah perkara ini diketahui dan tindakan telah diambil? Dan adakah setakat ini permohonan telah dibuat oleh negara India untuk beliau dihantar balik memandangkan saya percaya Yang Berhormat sendiri telah pergi ke India baru-baru ini dan adakah perbincangan mengenai perkara itu? Terima kasih. Bagi mendapatkan permit masuk, syarat fasih bahasa Malaysia bukan menjadi suatu keutamaan. Fasih bahasa Malaysia hanya disyaratkan kepada yang diberikan warga negara Malaysia. Untuk permanent residence dengan izin, itu tidak menjadi syarat. Criticism kepada agama lain, kami di KDN telah meneliti semua video dan juga teks transcribed dengan izin, transcribed daripada ucapan beliau. Tidak ada satu pun yang menggalakkan keganasan. Tidak ada. Interpretasi itu adalah daripada tokoh-tokoh tertentu di luar. Dan peristiwa di Dhaka, saya dapati ini adalah persepsi daripada negara berkenaan. Apa yang berlaku di sana bukan disebabkan oleh motivasi ataupun provokasi yang dilakukan oleh Dr. Zakir Naik. Ada faktor-faktor yang lain. Dan setakat ini saya belum memperolehi permohonan ekstradisi daripada kerajaan India. Saya bertemu dengan the Right Honourable Prime Minister of India, Narendra Modi. Saya dengan beliau membincangkan mengenai antaranya soal Zakir Naik. Ketika itu tidak ada permohonan ekstradisi yang telah dikemukakan.